Hai, Assalamualaikum. Kita bertemu kembali. Dalam rancangan Super Ivet. Okey, hari ini saya ingin bercakap tentang identity creation. Okey, kita punya patient pada hari ini namanya Husky. Dia mengalami masalah sakit mata. Okey, awalnya sakit mata tu tak adalah berapa serius. Dia cuma hanya mata berair, lepas tu ada bengkak sikit lah. Okey, pada mulanya kita dah bagilah ubat suruh bengkak, ubat mata semua. Tapi keadaannya makin teruk. So, end up kita proceed untuk buang mata terus lah, iaitu eye enucleation. Okey, so selalunya keadaan kitten, especially anak kucing yang berumur dalam kurang daripada 2 bulan, diorang akan senang dapat sakit mata kerana banyak faktor. Antaranya ialah disebabkan jangkitan virus, jangkitan bakteria dan juga disebabkan faktor environment lah, iaitu environment yang tak bersih. Okey, so tanda-tanda awal untuk kucing yang ada masalah sakit mata usually ialah mata berair, mata akan jadi merah ataupun mata yang sakit tu akan start tertutup. Pada kebiasaannya, eye enucleation adalah pilihan yang paling terakhir sebab kita terus buang biji mata tu. So, kita akan jahit dia punya kelopak mata. Kemudian, selalunya penjagaan yang ada kat rumah, owner hanya perlu pastikan bahawa tiada apa-apa discharge lah yang keluar daripada mata tu, seperti nanah ataupun darah. Okey, sebagai prevention, kalau owner dah start notice kucingnya dah ada mata berair ataupun bengkak kat bahagian mata, cepat-cepat bawa datang ke klinik. Okey, kemudian prevention lain seperti kena pastikan mata selalu bersih, especially kalau anak kucing, kena pastikan ibu dia selalu bersihkanlah mata dia tu, sebab kalau mak dia tak bersihkan, nanti dia akan start lah jadi jangkitan bakteria and so on. Okey, jangan lupa subscribe, like, share dan komen di bawah. Okey, bye.